Inilah dia budak-budak pun dah start isap batang setan. Apa kau panggil? Nanostick. Bodohnya budak ni. Pergi ke sekolah. Patutnya kau belajar hanat. Ini mana dapat batang setan tu? Siapa belikan? Bapak engkau belikan. Lain kali kalau engkau nak isap batang setan ke apa, pergilah isap depan mak bapak kau bangang. Ini pergi isap dekat kawasan surau. Kau tu muda lagi lah. Bangsat. Bodoh punya budak. Apa kau ingat kau isap benda-benda ni nampak gempak ke bangang? Benda-benda yang merosakkan diri korang semua nampak gempak. Inilah orang kata lahir-lahir otak ada, tapi perangai macam tak ada otak. Bangang. Bagi mak bapak dia confirm macam, oh tak apa anak kita orang hisap benda-benda ni. Patutnya yang paling kisah adalah korang. Bangsat. Dapat anak adalah amanah. Patutnya jaga elok-elok. Larang apa benda yang tak patut mereka buat. Ini kadang-kadang ada mak bapak yang tak kisah anak dia merokok depan dia, nak isap batang setan depan mak bapak dia. Mak bapak dia macam, oh tak apa, biasalah pasal budak-budak. Bodoh. Kalau macam tu lah kau fikir kali tak payah buat anak lah. Bangang. Membimbing adalah tugas engkau setan. Tanya juga mana budak-budak ni dapat batang setan tu. Sekarang mungkin dia orang start dengan benda-benda ni. Kau kena faham budak-budak memang bodoh, kau tahu? Gerak betul lah alat. Tak kau dah patah pun. Kau tahu apa masalah kau sebenarnya? Sekarang dia orang start isap benda-benda ni, dia orang rasa macam gepak. Nanti bila dia orang dah keluar sekolah menengah, dah jauh daripada rumah dia orang, duduk dekat rumah sewa, dia akan start isap bong, isap dadah semua jadah tu. Semua benda bodoh-bodoh macam korang nak try kan? Mak bapak dekat luar sana tolong alert sikit. Bangang. Memang aku boleh cakap kebanyakan budak-budak ni bodoh. Ini first shot reaction aku. Bangang. Bagilah aku start dengan slow sikit. Bangsat. Engkau nasib baik engkau bukan adik aku. Kalau engkau adik aku, malam tu kau balik aku nampak video tu aku tokak. So kepada budak-budak bodoh dekat luar sana, tolonglah berhentilah hisap batang setan. Jumpa dekat shots akan datang. Budak-budak merokok bodoh.